while I'm waiting for Umi Alia, ada siapkan one new draft untuk my video dekat Instagram for TikTok. Alhamdulillah, sebab dia lambat. Sebenarnya due dia 12 hari bulan 12. Tapi sekarang dah 15 ke 16 hari bulan 12. Padan muka, kena marah dengan klien. Ini secret tau. Cakap kat Umi Alia, I love you. Jadi Lali, kau okay ke? Lali, janganlah. Kau okay ke? Janganlah muka aku sengit. Look at the Astaghfirullahaladzim. Cepat. Malah aku nak pusing. Pusing sikit je. Aku tak complete kan aku punya tu kan. Nanti dah ambil kata kat tu. Kita tak balik. Cuba cari. Cuba buruk je. Jangan. Tak. Dia macam ni. So macam. Sayang kau juga. Bye-bye. Thank you. Rehat. Kau confirm ke kau tak kerja esok? Tak kerja, bye. Okay, now is skincare time. So, let's go. So, before I basuh muka, I akan pakai simple cleansing water ni untuk remove segala makeup I untuk hari ni. Okay, hari ni lah nak try Brightly Ever After Set Skincare daripada Scarlett, which is sangat sesuai kalau korang nak hilangkan dark spot, blemish ataupun acne scar. Next step, after I dah pakai micellar water, I akan pakai cleansing eye. Sebab kan hari ni Lali pakai makeup, so Lali nak remove segala makeup Lali dengan cleansing oil ni and juga nak remove segala oil yang ada dekat skin Lali. Tada! Now, this is my favourite part, which is a facial wash. Lately, memang jenis memilih skin nak pilih facial wash sebab my skin jenis dry to combination. So, I memang akan cari facial wash yang tak ada sabun sangat and yang paling penting buat my skin rasa fresh. And surprisingly, this facial wash so good. Now, kita nak try Brightly Ever After Serum. Yang this one memang hot and trending gila dekat TikTok. Korang buka lah TikTok, mesti korang akan jumpa serum ni. Dalam serum ni, dia ada macam-macam ingredients yang good untuk skin. Macam niacinamide, vitamin C, lavender water and it's so good kalau korang nak hilangkan dark spot, nak mencerahkan kulit atau nak kurangkan minyak yang berlebihan dekat skin korang.
This one pula I nak try Brightly Ever After Moisturizer. Okay, yang this one adalah untuk night. Texture dia agak thick sikit and this is why untuk pakai waktu malam. Yang penting dia ada ingredients yang best macam niacinamide, natural vitamin C yang membantu untuk mencerahkan kulit korang juga and membantu untuk antioksidan dan melindungi kulit korang. Yang lain di tengah swatches ni adalah Brightly Ever After Cream Day. Texture dia ringan and tak sticky, so I think this is why untuk all skin type and oily skin.